gangguan bekalan gula di pantai timur pulih Dato Sri Anwar diisytihar presiden agung pengakap Malaysia Assalamualaikum salam Malaysia Merdani Berita Wilayah 2 Mei 2023 Saya Sai Samshidin lintas langsung petang ini kita bersama Sarawak Sabah dan Negeri Sembilan Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim diisytihar sebagai Presiden Agong Persekutuan Pengakap Malaysia PPM. Pengisytiharan tersebut disempurnakan pemangku Ketua Pengakap Negara Major General Besara Profesor Datuk Dr. Mohd Zin Bidin yang juga Ketua Pesuruhjaya Pengakap Negara di Pejabat Perdana Menteri di Putrajaya. Pengisytiharan ini selaras prosedur organisasi dan pindaan POR pindaan 27 Mac 2010 bahagian 2 seksyen 1 yang mana Perdana Menteri adalah Presiden Agung PPM. Pada majlis sama Datuk Seri Anwar juga menerima anugerah Bintang Semangat Padi emas iaitu anugerah tertinggi PPM. Anugerah tersebut merupakan anugerah eksklusif yang hanya diberi dalam kalangan pemimpin negara dan negeri-negeri. Pengisytiharan tersebut dapat mengangkat imej PPM ke tahap yang lebih tinggi sekaligus memperkukuh peranan sebagai organisasi pendidikan tidak formal terbesar di negara ini selain mampu melonjakkan imej PPM di peringkat antarabangsa. Menurut Profesor Datuk Dr. Mohd Zin, dengan hampir suku juta ahli seluruh negara, beliau optimis pergerakan pengangkap tanah air dapat terus melahirkan lebih ramai modal insan berintegriti dan berwibawa. Jadi event acara pada pagi ini adalah satu acara yang amat besar maknanya kepada Persekutuan Pengakam Malaysia dan semoga dengan pelantikan Perdana Menteri kita akan dapat menarik ahli-ahli muda di peringkat sekolah, kolej dan universiti untuk menyertai Persekutuan Pengakam Malaysia di mana pengakam adalah satu organisasi yang telah berumur 115 tahun dan mempunyai keahlian 56 juta di seluruh dunia. Gangguan bekalan gula di pantai timur pulih sepenuhnya. Ia berpunca daripada penutupan sementara kilang gula MSM Malaysia Holdings Berhad di Johor dan Perai, Pulau Pinang. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN bekerjasama rapat dengan dua kilang pengeluar gula tempatan iaitu Central Sugars Refinery Senan Berhad CSR dan MSM Malaysia bagi memastikan isu gangguan bekalan gula dapat diatasi segera. Ya, saya harap penduduk-penduduk uh, tidak panik dan juga tidak uh, terpedaya dengan mungkin isu yang dimainkan harga gula akan naik. Jadi setakat uh, yang telah kita buat pemantauan beberapa hari ini pihak penguasa telah uh, dapat untuk mengatasi isu kekurangan ini. Kedua-dua kilang tersebut beroperasi semula pada 25 April lepas. Bekalan gula tambahan akan diagihkan kepada pemborong dan peruncit mulai esok dengan pemantauan daripada KPDN Kelantan. KPDN turut memberi jaminan setakat hari ini tidak ada sebarang keputusan kenaikan harga gula. KPDN turut mengumumkan harga runcit maksimum minyak masak sawit tulen kemasan botol kekal bagi tempoh 8 Mei hingga 7 Jun ini. Ia sekaligus membantu meringankan beban rakyat dan menangani isu kenaikan harga bagi mengelakkan kesan kepada pengguna. KPDN komited dalam memastikan bekalan minyak masak mencukupi dan tiada kenaikan harga. Ini kerajaan telah menampung subsidi sebanyak 5 juta ringgit untuk memastikan minyak paket uh, minyak botol kemasan 5 kilo itu kekal pada harga RM30 Tambah beliau pengekalan harga runcit minyak masak dalam botol ini melibatkan pembayaran subsidi kepada pengilang-pengilang penapis secara tuntutan bayaran balik berdasarkan bilangan tuntutan sebenar. Mana-mana pihak yang menjual melebihi harga maksima boleh dikenakan tindakan di bawah Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011. Jabatan Kesihatan Negeri Johor, JKNJ, diminta menyediakan laporan lengkap berhubung kematian seorang murid berusia 12 tahun di Keluang yang disyaki maut akibat strok haba. Exko Kesihatan dan Perpaduan Ling Tian Sun berkata pihaknya sudah menerima maklumat dan siasatan sedang dijalankan. Katanya ketika dihubungi RTM, JKNJ akan mengeluarkan kenyataan dalam waktu terdekat. Terdahulu, seorang kanak-kanak lelaki berusia 12 tahun meninggal dunia pukul 7 pagi semalam. Dipercayai akibat strok haba. Setakat ini, punca kematian disahkan sebagai shock secondary to mendigo Mangsa dilaporkan meninggal dunia di Hospital Encik Besar Hajah Kalsum, Keluang. Kementerian Pendidikan telah mengeluarkan surat siaran dan garis panduan susulan cuaca panas melampau di beberapa negeri. Timbalan Ketua Pengarah Pendidikan Sektor Dasar dan Kurikulum KPM Dr. Ahmad Rafi Cik Kasim kata, pihak sekolah juga boleh memohon untuk menangguh sesi persekolahan sekiranya suhu panas melebihi 37 darjah Celsius selama tiga hari berturut-turut di negeri-negeri terlibat. Semua pihak khususnya di sekolah untuk memantau kesihatan murid-murid kita dan juga guru-guru memastikan aktiviti-aktiviti luar dalam keadaan yang panas sekarang kita elakkan buat aktiviti di dalam dan pastikan memberi ingatan kepada anak-anak untuk kerap minum air dan uh, ibu bapa juga lah sebab ibu bapa yang akan bekalkan minuman kepada anak-anak uh, so ini antara perkara yang kita lihat uh, dapat membantu menangani uh, isu cuaca yang panas ini untuk mendapatkan makluman semasa berkaitan cuaca kita langsung ke Met Malaysia bersama pegawainya Ruzaimin Pilus. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani, kembali bersama Met Malaysia untuk laporan cuaca terkini. Laporan dimulakan dengan carta angin terkini. Dapat diperhatikan angin timuran dengan kelajuan sederhana antara 20 ke 30 km/j mendominasi di kebanyakan kawasan, terutamanya di sekitar perairan Selat Melaka Utara, perairan negeri Kelantan, Terengganu, Pahang dan juga di sekitar Utara dan Timur Sabah. Sementara itu di Sarawak keadaan angin timuran bertiup lemah dengan berlaku penumpuan angin di sekitar bahagian tengah Sarawak. Keadaan angin timuran pada ketika ini banyak mempengaruhi keadaan cuaca terutamanya di sekitar Semenanjung. Seterusnya pula, kita beralih pada paparan radar terkini. Keadaan hujan berserta ribut petir di beberapa tempat dicerap di kebanyakan kawasan terutamanya di negeri Perak. Pulau Pinang, Kedah, Perlis, Kelantan, Terengganu dan juga di bahagian pedalaman Pahang. Seterusnya hujan di 1-2 cempat dicerap di sekitar Lembah Kelang termasuk Kuala Lumpur, Negeri Sembilan dan juga di Negeri Johor. Dengan keadaan cuaca hujan dan lembap sekitar di bahagian utara, negeri-negeri pantai timur dan juga di bahagian tengah semenanjung kami jangkakan boleh berlanjutan sehingga ke malam nanti. Seterusnya pula kita beralih pada keadaan cuaca di Sarawak. Hujan di satu dua tempat kini berlaku di hampir ke semua bahagian namun penumpuan tertumpu di bahagian tengah dan pedalaman Sarawak. Seterusnya pula di Sabah keadaan cuaca hujan tertumpu di bahagian pedalaman dan juga di bahagian Sadakan. Keadaan cuaca hujan terutamanya sedang berlaku di bahagian tengah dan pedalaman Sarawak kami jangkakan boleh berlanjutan sehingga ke malam nanti. Untuk malaman anda, kejadian ribut peti yang berlaku terutamanya pada tempoh peralihan monsun mampu menyebabkan kejadian banjir kilat dan kerosakan pada struktur yang tidak kukuh. Orang awam dinasihatkan supaya sentiasa berwaspada dan peka dengan amaran serta info yang dikeluarkan oleh Med Malaysia. Baiklah, untuk mendapatkan info cuaca terkini, boleh ikuti kami di laman Facebook, Instagram, Twitter serta YouTube rasmi Med Malaysia. Sekian daripada saya, Ruzami Pilos. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Sarawak antara perkembangan dari Bumi Kenyalang, Bung Brata pamer keistimewaan Bidayo. Perinciannya terus bersama Vanessa Mering. V, silakan. Ya sahih, Bung Brata atau Gunung Brata merupakan permata bagi suku kaum Bidayo khasnya di daerah Bau. Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, lebih menarik setiap tahun sambutan Hari Bung Brata diraikan secara besar-besaran. Menurut Datuk Sri Abdul Karim, ia sekaligus mempamerkan keistimewaan suku kaum bidayah di mata dunia terutamanya kepada pelancong luar negara. Ujarnya, promosi yang betul dapat menjadikan Hari Bung Berata yang diraikan setiap 1 Mei dapat dilaksanakan sebagai sambutan tahunan sebagai salah satu tarikan pelancong sama ada dari dalam mahupun luar negara. Beliau berkata demikian semasa menyempurnakan majlis perasmian Hari Bung Berata 2023 di Bung Berata, Kampung Tembawang Sau. Mengulas tentang permohonan bagi perbekalan elektrik di Pusat Kebudayaan Bung Beratak ini, Datuk Sri Abdul Karim memberi komitmen akan bekerjasama dengan Kementerian Utiliti dan Telekomunikasi Sarawak bagi menyambung bekalan elektrik ke Pusat Kebudayaan berkenaan. Terdahulu ketika berucap, Datuk Peter memberitahu Bung Beratak dibina semula untuk melestarikan sejarah kebudayaan kaum bidayah. Jelasnya Bong Bratak pada asalnya merupakan kediaman nenek moyang bagi komuniti Bidayuh di Bau dan Lundu yang mana ia meliputi 40 buah kampung Bidayuh dalam Bau dan Lundu sehingga ke Kalimantan Barat iaitu di Jagoi Babang. Persatuan-persatuan kaum Dayak khasnya Iban digesa berhimpun di bawah satu bumbung bagi melancarkan perancangan dan kesejahteraan kaum di negeri ini. Timbalan Menteri Kesihatan Awam, Perumahan dan Kerajaan Tempatan 1, Datuk Dr. Penguang Manggil berkata, dengan berhimpun di bawah satu bumbung bukan sahaja menjadikan suara mereka lebih lantang, namun ia mampu mengekalkan perpaduan di Sarawak. Datuk Dr Penguang juga menyatakan dengan berhimpun di bawah satu bumbung ia menguatkan permintaan mereka kepada kerajaan negeri daripada penubuhan pelbagai kelab atau persatuan berasaskan daya tidak kira latar belakang mereka. Beliau yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Marudi berucap merasmikan Majlis Mantar Gawai Dayak 2023 anjuran 15 badan bukan kerajaan Dayak di Miri. Datuk Dr Penguang juga memberitahu masyarakat Iban perlu sentiasa bersikap positif dan bergerak seiring dengan kaum lain untuk meningkatkan sosioekonomi mereka. Dalam pada itu, beliau juga mengucapkan tahniah atas program Gawai yang julung kali dianjurkan secara bersama. Pada dahulu, Datuk Dr. Penguang turut menyertai perarakan Mantar Gawai Dayak 2023 sejauh 3km di Bandar Raya Miri yang menandakan Perayaan Gawai bermula tahun 2023. Pada majlis itu, beliau mengumumkan projek kecil luar bandar kepada Persatuan Dayak Miri dan Persatuan Seni Kuntau Pukulan 7 Miri, masing-masing sebanyak RM15,000. Penganjuran program Jom Belanggaraya di Kampung Tanah Baru Sembau, Sri Aman mendapat sambutan yang meriah daripada masyarakat setempat. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Lingga, Dayang Nur Azah Awang Suhor berkata, beliau merakamkan penghargaan kepada jawatan kuasa kemajuan dan keselamatan kampung JKKK Kampung Berkenaan serta penduduk sekitar yang menjayakan majlis tersebut sekaligus memeriahkan program ramah tamah sambutan Aidilfitri 2023. Dayang Norazah berkata setelah dua tahun berdepan dengan pandemik COVID-19, seluruh rakyat Malaysia tidak dapat beraya bersama dan majlis Jom Belanggar Raya kali ini penuh bermakna dan berharap pada masa akan datang program sebegini dapat diteruskan dari semasa ke semasa. Beliau berucap bagi menyempurnakan program Jom Berlanggar Raya di Surau Wahdah Al-Ummah, Tanah Baru Sembau Sri Aman. Dalam program sama, Dayang Norazah turun memaklumkan bahawa tapak perkuburan Islam Kampung Hilir Sri Aman akan diusahakan untuk ditempatkan ke lokasi yang lebih sesuai. Beliau menambah projek gelanggang sepak takraw akan dibina di kawasan Kampung Tanah Baru Sembau dalam jangka masa terdekat. Meningkatkan kemudahan bagi sukan berbasikal selain memperluas aspek latihan, dua aspek penting yang akan diberi perhatian dalam membangun sukan berbasikal di negeri ini. Salah satu kemudahan yang dicadangkan adalah pembinaan arena basikal atau velodrome. Timbalan Menteri Belia dan Sukan Datuk Jeral Rentap Jabu mengakui Sarawak agak ketinggalan berbanding negeri-negeri lain dalam sukan tersebut. Jelas beliau di peringkat sukan Malaysia, Sukma, acara trek berbasikal menawarkan banyak pingat. Namun penyertaan Sarawak dalam acara itu agak terbatas kerana tiada kemudahan velodrome untuk latihan dan memberi pendedahan kepada yang berminat. Kalau nak menjadi satu sport powerhouse kita perlu uh, mempunyai velodrome kita sendiri dan uh, dalam perbincangan kita dengan Yamaha Premier Beliau ada persetujuan untuk membina satu. Tapi untuk Surma memang dalam masa tersingkat ini, satu tahun lebih tak dapat kita besarkan. Dari seluruh persatuan dan juga SSC telah buat perancangan. Sebenarnya dari dulu tapi uh, kita paksa tengok kepada uh, kos dan uh, apa lagi yang diperlukan. Uh, tapi untuk meningkatkan sukan basikal se sebagai keseluruhan, kita perlulah uh, membina satu velodrome. Yeah. Begitu juga dengan acara berbasikal lebuh raya, Sarawak masih belum menyerlah. Namun dalam acara mountain bike dan downhill, dilihat mempunyai potensi untuk atlet mencipta kejayaan. Ujar beliau lagi kurangnya pendedahan dan peluang latihan di luar negara antara sebab Sarawak masih belum dapat bersaing dalam sukan berbasikal. Ia berbeza dengan atlet dari negeri lain seperti Terengganu dan Johor yang sering mendapat pendedahan di luar negara seperti di negara-negara Eropah. Berkaitan persediaan atlet Sarawak untuk Sukma 2024 di laman sendiri, Dato' Gerald memberitahu pihaknya akan berjumpa dengan persatuan-persatuan sukan untuk melihat persiapan yang telah dilakukan dan mengenal pasti keperluan mereka. Ini termasuklah menyedia lebih banyak latihan pendedahan kepada atlet di luar Sarawak. Beliau ditemui pada penangguhan edisi pertama Krian Mountain Bike XC Challenge di Serato. Acara tersebut disertai 96 peserta mewakili persatuan-persatuan berbasikal seluruh negeri, selain turut menyaksikan penyertaan negara Brunei Darussalam. Pengguna jalan raya di kawasan Bulatan Intan ke Tekong, Semarahan dinasihati menggunakan jalan alternatif bagi memberi laluan kerja-kerja pembaikan dan naik taraf permukaan jalan raya Kucing Semarahan Expressway. Penutupan sementara jalan mula dilaksana selama 4 hari mulai esok. Jabatan Kerja Raya Sarawak menerusi kenyataan meminta pengguna jalan raya supaya berhati-hati semasa memandu di jalan terlibat sepanjang tempoh kerja-kerja pembaikan selain mematuhi segala pengurusan trafik untuk keselamatan semua pihak. JKR juga akan memaklumkan dari masa ke semasa sekiranya terdapat sebarang perubahan pada tarikh, waktu atau kawasan yang terlibat dengan kerja-kerja naik taraf ini. Pengguna jalan raya juga dinasihati supaya merancang perjalanan di kawasan-kawasan yang terlibat. Sebarang aduan atau pertanyaan lanjut berkaitan aliran trafik boleh berhubung dengan pejabat JKR bahagian Semarahan melalui talian yang tertera. Perkongsian itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak. Salam Malaysia Madani, kita kembali bersama Sahidi di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Vi. Beralih ke fokus dari negeri di bawah bayu. Sabah merekodkan 77 kes batuk kokol daripada Januari hingga April tahun ini. Kita langsung ke studio berita di Kota Kinabalu bersama Redwin Robin. Silakan. Ya, Sahih. Sabah merekodkan 77 kes pertusis ataupun batuk kokol dalam tempoh Januari hingga April tahun ini. Pengarah Kesihatan Negeri Sabah, Datuk Dr. Rusnani Mudin berkata, daripada jumlah itu, 43 kes berlaku dalam kalangan bayi berumur kurang daripada lima bulan. Kota Kinabalu mencatat jumlah kes batu kokol tertinggi iaitu 20 kes. Diikutilah hadatu 16, tawau 13, putatan 8, sempurna 6, papar dan tambunan masing-masing 4 kes, kunak 3, manakala tuaran, sandakan dan kinabatangan masing-masing 1 kes batu kokol. Selalunya batu kokol ni dia menyerang pada kanak-kanak dan banyak kanak-kanak yang dibawa umur 5 bulan. Uh, dan juga uh, ada juga orang dewasa yang kena tapi selalunya gejala yang dihadapi oleh orang-orang dewasa adalah uh, lebih ringan berbanding dengan kanak-kanak. apabila batuk berterusan dia sehingga boleh menyebabkan mereka sukar bernafas. Sebab itu adalah penting semua ibu bapa untuk memastikan bayi-bayi mereka uh, mendapat uh, vaksinasi ini selepas lahir. Beliau ditemui RTM di pejabatnya di Rumah Persekutuan Kota Kinabalu. Pertasis adalah penyakit cegahan vaksin yang disebabkan oleh bakteria Bordetella pertasis. Kuman disebarkan melalui udara semasa pesakit bersin atau batuk dan menyakiti mulut, hidung serta tekak. Sehubungan itu, Datuk Dr. Ros menasihatkan mereka yang bergejala supaya tidak mencium bayi kerana bayi bersiku tinggi untuk mendapat jangkitan batuk kokol. Masyarakat juga dinasihatkan untuk segera mendapatkan rawatan sekiranya mengalami gejala pertesis iaitu batuk berpanjangan, batuk berulang paroxysmal atau batuk mengakibatkan kesesakan nafas hingga kebiruan. Ibu bapa juga disaran untuk tidak menghantar anak mereka ke sekolah sekiranya bergejala. Polis Jelajah Malaysia, PDRM, terus komited beratkan aspek keselamatan di Sabah. Ketua Polis Negara, Tan Sri Akril Sani Abdullah Sani berkata, ini penting memandangkan Sabah merupakan destinasi pelancongan utama di negara ini, terutama pelancong dari luar negara. Sebagai salah satu negeri destinasi pelancongan utama, kita sangat beratkan tahap keselamatan di negeri Sabah ini. Baik daripada keselamatan berkaitan dengan ancaman jenayah, ataupun ancaman-ancaman daripada aktiviti-aktiviti uh, yang boleh mendatangkan kegusaran. Tan Sri Akri Sani ditemui pemberita selepas menyaksikan Majlis Pemakaian Pangkat dan Serah Terima Tugas, Timbalan Peserujaya Polis Sabah dan Naib Pengurusi Perkep Kontingen Sabah di Ibu Pejabat Polis Kontingen Sabah di Kepayan. Selain Datu Jawati Dikun yang menggalas tugas sebagai pesuruh jaya polis Sabah yang baharu, turut dinaikkan pangkat ialah DSP Syahurina Injais sebagai timbalan pesuruh jaya polis Sabah. Dalam perkembangan lain, Tan Sri Akri Sani memberitahu kes melibatkan dua individu dipercayai ahli kongsi gelap serta anggota sindiket penipuan selain terlibat dalam kes tembakan di Taiwan. Beliau berkata kedua-dua suspek diberkas ketika memasuki negara ini melalui penerbangan dari Taiwan. Katanya mereka telah diserahkan kepada pihak berkuasa negara tersebut di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur, KLIA pada Jumaat lepas. Lebih rm ringgit berjaya dikutip melalui Majlis Makan Amal santosa di Kubah Hayat Ramli Sarip 2023 di Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah SICC Kota Kinabalu. Majlis Anjuran Yayasan Dang Sanak Sabah YDS itu bukan sahaja bertujuan mengumpul dana YDS, malah turut menyumbangkan sebahagian keuntungan kepada institusi dan golongan sasar yang memerlukan. Pengurusi YDS Datu Dr. Muhammad Arifin Muhammad Arif berkata, bantuan yang disalurkan merangkumi aspek pendidikan, kebajikan dan penyelidikan. Uh, Mudah-mudahan uh, apa yang kita peroleh uh, dapat uh, sedikit sebanyak membantu yayasan ini untuk uh, membuat aktiviti program yang sangat penting adalah program kebajikan, program pendidikan, uh, program pembangunan ekonomi uh, masyarakat uh, Brunei. Bukan saya masyarakat Brunei, tetapi masyarakat yang lain yang uh, dapat kurang-kurangnya dibantu oleh yayasan uh, Dangsanak ini. Datu Arifin yang juga Menteri Sains Teknologi dan Inovasi Sabah ditemui media selepas majlis berkenaan yang dirasmikan Timbalan Ketua Menteri 3, Datu Syahilmi Yahya mewakili Ketua Menteri Datu Seri Panglima Haji Jinor. Menurut Datu Arifin, YDS komited melahirkan lebih ramai anak-anak masyarakat Brunei yang berjaya untuk menjadi sebahagian daripada pelapis kepimpinan tertinggi di peringkat negeri perkhidmatan awam negeri atau persekutuan. Sementara itu, Datu Syah turut menyampaikan sumbangan kepada pelajar STPM terbaik Malaysia 2021 serta beberapa rumah anak yatim dan sekolah tahfiz di Sabah. YDS dilancarkan pada 28 Oktober 2022 bertujuan menjana ekonomi dan membantu masyarakat Brunei di negeri ini. Baik sekali paparan berita dari Sabah untuk petang ini, ia terus bersetia bersama kami dalam berita wilayah untuk perkembangan dari negeri lain. Kembali bersama Sahih yang ke-10. Sahih. Terima kasih, Redwin. Beberapa fasiliti di Kompleks Kastam, Immigration dan Quarantine, CIQ Bangunan Sultan Iskandar BSI, Johor Bahru dan Kompleks Sultan Abu Bakar Gelang Patah akan ditambah baik. Ia bertujuan mengurangkan kesesakan trafik. Menteri Besar Dato' Orn Hafiz Ghazi berkata ia selepas mendapat persetujuan hasil perbincangan antara Kerajaan Johor dan Kementerian Dalam Negeri. Penambahbaikan teknikal DBSI melibatkan pemasangan kamera litar tertutup di kaunter, pengabungan kaunter, ubah suai e-gate, penghalang darat automatik, penambahan bumbung di M-bike dan selenggara penghawa dingin. Manakala di Kompleks Sultan Abu Bakar, KSAB pula melibatkan penambahbaikan bumbung di Dewan Penumpang, mengkaji pemasangan penghadang jalan bagi menyuraikan trafik sebelum checkpoint, serta mengkaji keperluan bas henti-henti dari RNR ke KSAB. KDN turut akan mengkaji semula waktu pertukaran shift semasa waktu puncak bagi menyelesaikan isu kekurangan staf dan tutan allowance lebih masa. Juga menambah baik ruang rehat dan keselesaan kaunter. Seremban Bandaraya Pintar dan Rendah Karbon serta keunikan Masjid Tertua di Negeri Sembilan antara perkongsian dari negeri beradat. Langsung sama Azlina Kamarudin dari Seremban. Azlina. Saya Azlina. Azlina. Penggunaan teknologi canggih dan mesra alam di pertingkat Majlis Bandaraya Seremban MBS. Ia selari usaha menjadikan ibu negeri ini sebagai bandar pintar dan rendah karbon menjelang 2027. Datuk Bandarnya Datuk Masri Razali berkata pelbagai pembaharuan dilaksana antaranya peralihan sistem surat menyurat secara dalam talian dan penggunaan sistem solar bagi menggantikan sumber elektrik sedia ada kita setakat ni a uh, uh, Seremban Majlis Perbandarayan Seremban kita dah uh, mula menggunakan solar sebagai satu kaedah untuk kita apa uh, uh, jana tenaga dan setakat ni di Seremban kita dah dengan solar yang ada kita berupaya menjana satu megawatt tenaga elektrik lah menggunakan solar dan ini bukan satu perkara yang kita amat galak-galakkan dan kita akan pasang lagi kita punya solar panel dekat pejabat kita di nilai supaya yang ini akan menambahkan lagi lah intensify our, apa, kita punya matlamat untuk, mengurangkan penggunaan elektrik berdasarkan sumber tenaga elektrik sedia bagi mempergiat amalan kitar semula pula, kerjasama dijalin MBS dengan syarikat konsesi SWM Environment. Bagi memastikan Persatuan Veteran Angkatan Tentera Malaysia PVATM bersifat inklusif, pelbagai program melibatkan masyarakat di rangka persatuan itu, kaedah itu sesuai dilaksana selari peranannya sebagai badan bukan kerajaan NGO. Timbalan Presidennya, Major Besara Datuk Sazali Ismail, kerjasama erat mampu memperkukuh fungsi persatuan. Kita ni sebagai seorang NGO mestilah sentiasa inklusif, not eksklusif. Kita tak mahu kita sebagai NGO, kita dengan budaya kita, dengan cara kita sebagai tuan better, tidak. Kita mahu bersama dengan masyarakat-masyarakat kering bahawa itulah cara NGO kita nak bersama. Beliau ditemui pada sambutan Majlis Aidilfitri PVATM Cawangan Kota di Rembau. Program disempurnakan Menteri Pertahanan Datuk Seri Muhammad Hassan. Kira-kira seribu pengunjung hadir program terbabit termasuk veteran tentera dan penduduk sekitar. Tahukah anda masjid pertama dibina di Negeri Sembilan iaitu Masjid Jamek Seremban pernah dikenali sebagai Masjid Jami India selain menjadi masjid tertua di negeri ini seni reka uniknya turut jadi tarikan Menurut pewaris keluarga yang menubuhkan Masjid Jamek Seremban Yasir Abdul Rahman unsur nusantara menjadi rekaan asas masjid ...kubahnya yang berbentuk segi tiga pula... ...menjadi kelainan dan unik berbanding masjid-masjid lain. Masjid ini telah diwakaf dan dibangunkan oleh Tuan Syed Brahman Safar... ...seorang pedagang, seorang bangsawan yang berasal daripada Tanah Hijaz Arab Saudi... ...pada tahun sekitar 1913. Beliau mewakaf dan membangunkan masjid ini bersama dengan... ...Datuk Bandar Sungai Ujung Haji Ahmad bin Haji Ali. Jadi bagi saya keunikan yang pertama itu adalah dari segi bangunan dan bangunan itu telah diwakafkan oleh bukan orang tempatan tetapi orang yang berasal daripada tanah hijaz ataupun tanah haram. Selain rumah ibadat, Masjid Jamek Seremban turut menjadi antara lokasi wajib buat pelancong luar yang berkunjung ke negeri ini. Paparan itu tadi menutup perkongsian berita dari Negeri Sembilan petang ini. Kembali ke Angkasa Puri, Kota Media. Terima kasih Azlina. Polis Melaka akan meneruskan program Hari Bertemu Pelanggan di Ibu Pejabat Polis Daerah Melaka Tengah pada masa akan datang. Ia berikutan program tersebut platform terbaik masyarakat untuk mendapatkan maklumat, saluran dan agensi yang betul dalam mencari penyelesaian permasalahan yang dihadapi mereka. Ketua Polis Daerah Melaka Tengah, Assistant Commissioner Christopher Patit berkata penerimaan terhadap program tersebut amat menggalakkan sejak mula dianjurkan. gunakanlah platform ini untuk maklum kita at least kita boleh menerangkan sejauh mana boleh buat semakan terhadap sesetan-setan ataupun aduan-aduan yang telah dibuat sebelum ini. Sebab setengah-setengah mereka dia tak faham prosedur dia ataupun cara-cara kaedah yang dia perlu ambil untuk menangani sesuatu masalah tu. So peranan kami di sini terutamanya dengan ketua-ketua bahagian saya menerangkan, cuba membantu macam mana kita nak cari solusi yang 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 lebih baik supaya permasalahan dia dapat diselesaikan. Inisiatif ini bukan setakat memudahkan masyarakat menyelesaikan masalah, malah dapat berurusan dengan lebih mudah bersama pihak polis. Ya, ya kita apa? memang puas hati lah. Kenapa selalu kita pergi buat lipo-lipo macam tak nak layan sangat lah. So sekarang kali ini kita datang ni memang nampaklah baik. Kita boleh faham, boleh faham apa percaya polis ada buat macam tu lah. 656 kemalangan dengan 17 kes kematian direkodkan di Pahang sepanjang 8 hari op selamat ke-20 dilaksanakan. Jumlah naas dicatat berkurangan berbanding op selamat sempena Aidilfitri tahun lalu. Walaupun angka kematian meningkat. Ketua Polis Negeri Datuk Seri Ramli Muhammad Yusof memaklumkan jumlah kemalangan berkurangan 34 kes berbanding tahun lalu. Manakala bilangan kematian pula bertambah 3 kes dengan naas dikesan tidak berlaku di lokasi kerap berlaku kemalangan. Sepanjang op selamat 20 juga, sebanyak 2,300 saman pelbagai kesalahan dikeluarkan. Turut dibuat 10 tangkapan dengan antaranya melibatkan kes pandu secara melulu dan berbahaya, memandu di bawah pengaruh alkohol serta guna nombor pendaftaran palsu. Dalam kita membangunkan aplikasi yang memberi kesejahteraan kepada negara, ada yang menyalahgunakannya. Sejak kebelakangan ini, terdapat peningkatan ketara dalam penyebaran maklumat atau berita palsu yang boleh menimbulkan kekeliruan dan kegusaran di kalangan masyarakat. Ancaman berita palsu tanpa verifikasi sumber, fakta dan maklumat memberi impak serta implikasi negatif kepada rakyat dan negara. Sebarang penyebaran berita palsu akan dikenakan tindakan undang-undang serta didakwa mengikut Seksyen 505 Kanun Kesiksaan dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 19 98. Denda maksimum RM50,000 atau penjara tidak melebihi satu tahun atau kedua-duanya dan juga denda selanjutnya setiap hari kesalahan berjumlah RM1,000. Bersama cegah berita palsu, sebar fakta bukan dusta. Tidak pasti, jangan kongsi. Pembaikan 12 buah rumah yang terjejas kejadian ribut petang semalam di kawasan Kurung Batang, Bintung akan disegerakan. Ia memandangkan keadaan cuaca yang hujan setiap petang di Perlis ketika ini. Ketua Pegawai Eksekutif Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Perlis MAEPS, Muhammad Nazim Muhammad Nur memaklumkan sebuah daripada rumah terjejas memerlukan pembaikan menyeluruh melibatkan struktur bumbung dan pendawaian elektrik. Ia akan diselaras MAIPS. Manakala 11 buah lagi akan diselaras Jabatan Kebajikan Masyarakat melibatkan pembaikan bumbung di bawah had pembaikan ditetapkan iaitu sehingga RM3,000. Sehingga kini, lima kejadian ribut melanda Perlis sejak Ramadan lalu yang telah menjejaskan lebih 300 rumah secara keseluruhan. Sindiket penipuan bomoh antarabangsa tumpas lepas penahanan lima suspek warga asing. Sindiket memperdaya mangsa warga emas dalam urusan penjualan ubat penyakit kronik. Juga menggunakan modus operandi menyatakan ada hantu di kediaman mangsa dan menawarkan khidmat menghalau. Sindiket aktif sejak Januari lalu. Dia orang ini pula pergi approach kepada, that's why saya tadi, mangsa-mangsa yang Warga emas Usia yang menjadi mangsa itu? Uh, usia antara warga emas ha? 60, 60 ke atas. Ha? Yang mana diorang ni pergi kepada bila orang tua-tua tuan-tuan. Bila disebut ada masalah penyakit. Dah tentu dah. Jadi dia pancingnya begitu. Dan secara tidak langsung juga mangsa ni juga telah Cerita. menceritakan masalah-masalah peribadi dia yang benda tu relate untuk menguatkan lagi sindiket ini boleh membantu dengan sama ada membantu untuk menyelesaikan masalah dia orang ni dan di rumahnya pula dirilekkan di rumahnya ni ada hantu dengan air mineral. Kesemua suspek warga Cina berusia antara 40 hingga 50 tahun itu kini direman bagi bantu siasatan. Kes siasat mengikut Seksyen 420 Kanun Keseksaan. Anda mahu pernah bayar internet mudah alih pada harga yang murah? Satu lagi inisiatif kerajaan perpaduan di bawah KKD untuk golongan B40, penjimatan 22% dengan harga RM69 sebulan, berkelajuan 30 Mbps bersama data dan perhat. Pakej perpaduan internet semuanya ada untuk anda bermula Mac 2023. Pakej perpaduan internet untuk semua. Jaminan kepentingan pekerja langkah konsisten akan terus diambil bagi memantapkan pasaran kerja. Pengumuman sempena sambutan Hari Pekerja 2023 tersebut disambut baik Setiausaha Agung Pertubuhan Kebangsaan Pekerja Berkemahiran Muhammad Rizan Hasan. Menurut beliau, komitmen kerajaan tersebut dapat memelihara kepentingan pekerja di negara ini. Kesediaan kerajaan aa, untuk menilai dan mengkaji semula tangga gaji penjawat awam harus dilihat sebagai satu permulaan yang baik dalam menghargai aa, kaum pekerja di kalangan kakitangan awam. Namun begitu aa, tidak boleh diketepikan juga aa, peranan aa, tenaga kerja di peringkat aa, swasta yang turut menyumbang kepada kesejahteraan ekonomi negara kita. Tambah beliau, pekerja juga perlu lebih berdisiplin dan mengamalkan etika kerja yang baik supaya dapat meningkatkan produktiviti di samping menjaga kualiti kerja demi mendapat hasil yang bermutu. Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM menyerahkan cek curah bernilai 56.4 juta ringgit kepada kerajaan negeri Selangor ia imbuhan tahunan dan elaun kepada 11,558 guru kafa, imam, bilal, siak dan guru takmir seluruh Selangor. Menurut satu kenyataan, Ketua Pengarahannya berkata cek tersebut dipersembahkan oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Dr. Muhammad Naim Mokhtar kepada Sultan Selangor, Sultan Syarafuddin Idris Shah di Istana Alam Syah Kelang, Selangor. Agihan tersebut merangkumi pembayaran imbuhan bulanan sebanyak RM850 kepada 752 imam, allowance RM900 kepada 242 guru takmir dan RM1,261 kepada 2,800 guru kafar. Ia juga meliputi caruman perkeso sebanyak RM232 setahun kepada lebih 2,000 imam, bilal, siak dan guru takmir serta termasuk bayaran khas one-off sebanyak RM600. Peruntukan keuangan JAKIM kepada negeri Selangor ini sebahagian daripada jumlah 1.5 bilion ringgit bajet pengurusan dan pembangunan hal ehwal Islam dalam bajet 2023. Pesta buku antarabangsa Kuala Lumpur PBAKL 2023 bakal membuka tirainya bermula 26 Mei sehingga 4 Jun ini di Pusat Dagangan Dunia WTC Kuala Lumpur. Ia menyasarkan jumlah 1.3 juta jumlah pengunjung sepanjang tempoh penganjuran. PBAKL juga bakal menyediakan 811 reruai disertai 138 pempamer termasuk 30 pempamer antarabangsa. Mengangkat tema budaya membaca, membentuk kepribadian unggul masyarakat madani, mendapat kerjasama erat Kementerian Pendidikan KPM dalam memartabatkan buku sebagai sumber ilmu. Menurut Timbalan Ketua Pengarah Pendidikan, Sektor Dasar dan Kurikulum, Dr. Ahmad Rafi Cik Kasim, buku dilihat sebagai akses dalam memperoleh ilmu pengetahuan dan kemahiran pelbagai. Menariknya, PBAKL kali ini juga turut menawarkan kelainan dengan turut diadakan secara hybrid iaitu bersemuka dan dalam talian. sebenarnya satu peluang untuk kita menggalakkan uh, budaya membaca di kalangan rakyat Malaysia bukan hanya anak-anak di sekolah malah juga masyarakat secara umum selain daripada kita nak memupuk budaya membaca daripada peringkat awal uh, kita ingin masyarakat kita masyarakat yang terdidik untuk menjadi negara madani ini masyarakat ini perlu berilmu. Datanglah beramai-ramai ke pesta buku antarabangsa Kuala Lumpur dan ajak ramai-ramai seluruh kampung, seluruh sekolah untuk sama-sama bersama menjayakan pesta buku antarabangsa Kuala Lumpur. Mengukuhkan persempadanan negara antara teras yang digariskan Panglima Tentera Darat, Jeneral Datuk Seri Muhammad Abdul Rahman. Menurut beliau, operasi sedia ada diteruskan malah ditambah baik bagi menjaga sempadan negara. Kalau kita lihat pada masa kini kita ada peralatan-peralatan yang boleh membantu kita dalam melaksanakan operasi bagi mencegah kemasukan-kemasukan anasi-anasi yang yang tidak diingini dalam melaksanakan kegiatan-kegiatan aktiviti rentas sempadan. So kita cubalah sedaya upaya ah bagi membantu agensi awam yang lain terutamanya PDRM lah untuk mengekang kemasukan dan ataupun mengekang aktiviti perintah sempadan. Beliau menyempurnakan perbarisan perutusan perintah ulung panglima tentera darat ke-29 setelah mengambil alih tampuk kepimpinan tertinggi tersebut 22 Mac lalu. Dato Sri Muhammad menekankan tiga objektif utama iaitu kesiapsiagaan, kemampanan organisasi dan sahsiah keperwiraan. Lima teras utama digariskan pula peningkatan kesiapsiagaan, pengukuhan organisasi dan modal insan, kesejahteraan warga, pengukuhan hubungan antarabangsa dan pengukuhan hubungan tentera dan awam. 53 pegawai dan 1,553 anggota lain-lain pangkat terlibat dalam perbarisan diketuai Lieutenant Colonel Muhammad Farid Abdul Hamid, pegawai memerintah Batalion ke-9 Regimen Askar Melayu Diraja. Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso melanjutkan tempoh bagi bulan pemutihan kepada dua bulan berbanding hanya sebulan sebelum ini. Ia bagi memberi kesempatan kepada majikan untuk mendaftar dan mencarumkan pekerja yang digajikan bagi operasi perniagaan. Kita memberi peluang yang agak panjang sebab dari pengalaman-pengalaman yang kita laksanakan sebanyak 13 ops pemutihan Uh, kita dapati ramai di antara mereka yang mungkin uh, tidak sedar ataupun mungkin message message yang sampai itu lewat. Jadi atas dasar itu uh, kita dapati masih ramai lagi yang yang masih belum didaftar. Datuk Sri Dr Muhammad Azman bercakap pada sidang media pelancaran bulan pemutihan dan Ops Kesan 2023 yang bermula semalam dan akan berakhir 30 Jun ini. Ketika tempoh tersebut, PERKESO akan mempergiat hebahan bagi menggalakkan para majikan mendaftar dan mencarum pekerja masing-masing. Kegagalan majikan untuk mendaftar boleh dikenakan tindakan kompaun dan pendakwaan selain dikenakan faedah caruman lewat bayar pada kadar 6% setahun atas setiap hari caruman lewat dibayar. Susulan bulan pemutihan, PERKESO akan melaksanakan Ops Kesan 2023 pada Julai depan bagi memastikan pekerja mendapat perlindungan keselamatan sosial. Kes bunuh seorang pemilik rangkaian klinik kesihatan yang mayatnya ditemukan dalam sebuah bagasi di Gaung berketinggian 27 meter di Hulu Langat, Selangor. Lima individu ditahan di Ampang dan Kajang, hamis lepas bagi membantu siasatan. Hasil siasatan dan soal siasat lanjut dijalankan salah seorang suspek yang ditangkap mengaku telah merancang dan juga membunuh dan mayat mangsa telah dibuang di salah satu kawasan terpencil di Hulu Langat. Mangsa ser Mangsa serta suspek utama didapati telah berkenalan sejak setahun lepas selepas membaik pulih klinik dan rumah mangsa. Motif kejadian dipercayai bagi mendapatkan wang kerana suspek mempunyai masalah kewangan. Suspek juga berjaya mendapatkan 20,000 ringgit daripada mangsa. Hasil bedah siasat mendapati punca kematian mangsa disebabkan kecederaan jerutan pada leher yang menyebabkan saluran pernafasan tersekat. Empat termasuk dua kanak-kanak terselamat selepas berjaya keluar dari kediaman mereka yang terbakar. Insiden di Kampung Hamid Tua, Kelang pada awal pagi tadi dipercayai terjadi ketika mereka sedang tidur. Menurut Ketua Pusat Gerakan Operasi Bomba Selangor, Zulfiqar Jaafar, panggilan kecemasan diterima pukul minit pagi. Sebaik tiba, mereka mendapati 50% daripada premis terbabit sedang terbakar. Semua mangsa berjaya keluar menyelamatkan diri terlebih dahulu tanpa mengalami kecederaan. Api berjaya dipadamkan sepenuhnya sekitar pukul 2 pagi. Punca sebenar insiden dan jumlah kerugian sedang dikenal pasti. suspek kes samseng jalanan yang didakwa menunjukkan kad kuasa polis kepada pemandu lain disahkan anggota polis bantuan sebuah bank Menurut Ketua Polis Daerah Wangsa Maju Superintendent Ashari Abu Samah, kejadian di Lebuh Raya Duke yang tular itu disahkan berlaku kemarin. Suspek yang tampil ke balai polis mendakwa berbuat demikian kerana pemandu sebuah lagi kereta memandu secara berbahaya dan mengganggu perjalanannya. Kes terbabit diklasifikasi sebagai rujuk kepada Magistrate. Susulan itu tindakan lanjut akan diambil selepas perkara berkenaan dirujuk kepada agensi polis bantuan terbabit. Perkembangan sukan sea, pendedahan atlet muda dan pelapis menjadi objektif utama penyertaan kontingen Malaysia pada temasha dui tahunan di Keboja. Menteri Belia dan Sukan Hena Yeoh berkata, ini bagi memastikan negara tidak ketandusan bakat muda yang mampu beraksi di peringkat tertinggi. Jadi fokus SEA Games adalah untuk development dan friendship. So itu sebab kita telah membuat keputusan untuk kita bagi um, barisan pelapis kita bagi dia lebih banyak lagi latihan dulu uh, exposure supaya uh, dalam Asia Games dan Olimpik nanti kita akan ada barisan pelapis dan atlet-atlet muda yang mempunyai pengalaman fokus itu kita uh, beri untuk SEA Games Cambodia Hena juga yakin sasaran 40 pingat emas, 37 perak dan 64 gangsa yang diumumkan beliau pada ahad lepas adalah realistik dan mampu dicapai 65% daripada keseluruhan 626 atlet bakal membuat penampilan pertama pada edisi kali ini. Beliau berkata demikian di Putrajaya. KBS meluluskan 32 permohonan melibatkan dana sebanyak RM880,050 bagi program berkaitan sukan dan belia sejak awal tahun hingga hari ini. Menterinya Hena Yeo berkata ruangan khusus turut diperkenal dalam portal KBS iaitu www.kbs.gov.my bagi memudahkan permohonan dana dan menyemak senarai penerima. Kita juga akan paparkan jumlah yang dipohon yang yang diterima oleh mereka supaya kawan-kawan persatuan lain juga boleh tengok ah sebenarnya persatuan A ini telah mendapat tetapi kalau mereka tak buat aktiviti ini yang akan jadi masalah orang akan pergi lodge MACC. Itu sebab penerima juga sekarang akan di um, uh, oleh orang ramai, bukan saja kita. So saya percaya sistem ini lebih telus. Jelas Hena, semua peruntukan yang diberikan akan melalui proses audit bagi memastikan dana itu digunakan sepenuhnya bagi tujuan pembangunan sukan. Persatuan Foot Golf Malaysia dan Persatuan Sorak dan Daftar Malaysia CHAM menerima dana tertinggi iaitu sebanyak RM100,000. Skuad bola sepak bawah 22 tahun B22 negara mampu melepasi kumpulan maut sekiranya beraksi pada tahap tertinggi. Keyakinan itu disuarakan Presiden Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM Datuk Hamidin Muhammad Amin ketika diminta mengulas mengenai peluang Malaysia melepasi Vietnam dan Thailand untuk mara ke separuh akhir mereka perlu fokus dan bersedia untuk berkorban kerana perlawanan kalau kita nak jadi juara ni kita terpaksa berkorban lah berkorban tu maksudnya dia dengan uh, dengan uh, latihan dan juga dengan komitmen yang tinggi dengan nawaitu itu yang tinggi sebelum pergi ke Cambodia. jadi mereka faham dan uh, tak mustahil tim ni akan pergi jauh walaupun dikatakan uh, pasukan Malaysia berada dalam kawasan, uh, dalam kumpulan maut. Selain Vietnam dan Thailand, Malaysia juga perlu melepasi cabaran Laos dan Singapura dalam saingan kumpulan B. Perjalanan skuad bola sepak negara di Temasha Dwi Tahunan pada edisi lepas terhenti di peringkat separuh akhir selepas tewas 0-1 kepada juara bertahan Vietnam. Sukan Si Kemboja 2023 Skuad bawah 23 tahun negara kini menggalas cabaran bagi memburu ibu segala pinggan. Rabu 3 Mei saksikan perlawanan bola sepak Malaysia bertemu Laos 8 malam di saluran OK dan saluran Sukan RTM. Saksikan juga secara penstriman langsung di RTM Click. Eksklusif hanya di RTM. Dua maut dalam kemalangan jalan raya membabitkan tiga kenderaan di Jalan Bentar Lipis petang tadi. Difahamkan kemalangan itu berlaku selepas sebuah kenderaan pelbagai guna MPV dari Alah Kelantan menuju ke Ibu Negara Terbabas sebelum memasuki laluan bertentangan dan bertembung dengan sebuah lori dan pacuan empat roda. Menurut Ketua Polis Daerah Lipi, Superintendent Azli Mohd Nur, pihak polis menerima maklumat mengenai kejadian itu selepas dihubungi orang awam. Mangsa Maut Allahyarham Muhammad Zubairi Abdullah, 46 tahun, adalah Ketua Unit Saluran Berita RTM yang memandu MPV dan seorang lagi yang maut pemandu lori. Berdasarkan maklumat awal, terdapat lima penumpang dalam MPV dan seorang daripadanya cedera parah. Mereka semua dipercayai mempunyai pertalian persaudaraan. Kelindan lori yang bawa muatan kelapa itu pula tidak mengalami sebarang kecederaan. Pemandu pacuan empat roda yang turut terbabit dalam kemalangan itu juga tidak cedera. Mencairkan emas atau menjual emas merupakan alternatif untuk mendapatkan wang tunai bagi menampung perbelanjaan. Tren itu banyak dilakukan ketika harga emas meningkat tinggi sehingga ada hari mencecah ke RM287 satu gram. Ikuti laporan wartawan Nur Julizan Muhammad Zain. Saya ke Pekan Kuala Pilah yang sememangnya sinonim dengan emas sehingga kan ada yang menyifatkan pekan ini sebagai lokasi lubuk emas. Harga emas yang tinggi ketika ini menjadi fenomena bagi pengguna mencairkan dan menjualkannya bagi mendapatkan tunai. Namun, pilihan di tangan pengguna. Bagi yang ingin terus melabur, mereka tetap akan membeli emas baharu untuk menambah koleksi. Pengurus kedai emas di Kuala Pilah, Noh Hasliza Abdul Rahman berkata, Harga emas mencatat kenaikan sejak awal Mac lalu. Menurutnya, ada di antara pelanggan yang datang ke kedainya untuk menukar emas lama dengan reka bentuk baharu dengan menjadikannya simpanan. Buat masa sekarang ni kalau ikutkan harga emas memang tengah tinggi jadi memang ramai uh, customer uh, akan uh, train train emas lama dan dia akan uh, tukar dengan barang kemas yang baru dan ada juga segelintir yang akan uh, uh, ambil cash uh, so maknanya dengan emas yang dia ada kalau nak pakai duit dia akan tukar dengan dalam bentuk cash lah Pelanggan yang ditemui mengakui harga emas yang mahal ketika ini mendorong mereka untuk mencairkan serta menukar emas lama kepada rangka bentuk baharu. Memang ramailah yang akan trade in sebab kalau harga mahal pun ramai, harga murah pun dia orang ramai juga datang. Jadi kalau saya memang time-time macam inilah kita akan ambil koleksi-koleksi baru. Lagilah kita nak tambah-tambah koleksi buat jadi aset dan lah semualah memang sesuai sangatlah datang ke sini. Yelah emas ni kalau kalau mahal pun kan boleh buat pelaburan ke lah simpan kan. Harga emas paling mahal direkodkan sehingga mencatat RM287 satu gram membuatkan pengguna barangan kemas bertindak mencairkan aset pelaburan tersebut. Namun sebagai pengguna, anda perlu bijak menguruskan aset pelaburan anda termasuk barangan kemas. Zakat emas jangan lupa bayar. Nur Julizan Muhammad Zain, RTM. Dalam kita membangunkan aplikasi yang memberi kesejahteraan kepada negara, ada yang menyalahgunakannya. Sejak kebelakangan ini, terdapat peningkatan ketara dalam penyebaran maklumat atau berita palsu yang boleh menimbulkan kekeliruan dan kegusaran di kalangan masyarakat. Ancaman berita palsu tanpa verifikasi sumber, fakta dan maklumat memberi impak serta implikasi negatif kepada rakyat dan negara. Sebarang penyebaran berita palsu akan dikenakan tindakan undang-undang serta didakwa mengikut Seksyen 505 Kanun Kesiksaan dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 19 1998. Denda maksimum RM50,000 atau penjara tidak melebihi satu tahun atau kedua-duanya dan juga denda selanjutnya setiap hari kesalahan berjumlah RM1,000. Bersama Cegah Berita Palsu, Sebar Fakta Bukan Dusta, Tidak Pasti Jangan Kongsi. Sekian berita wilayah terus setia dengan berita RTM untuk perkembangan sahih sepanjang masa. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani